The lead singer of the enormously popular rock band Nirvana is dead. Kurt Donald Cobain atau lebih dikenali sebagai Kurt Cobain lahir pada 20 Februari tahun 1967. Ialah seorang penyanyi dan pemusik dari Amerika Syarikat yang dilahirkan di Aberdeen, Washington, Amerika Syarikat. Beliau adalah seorang pemain gitar dan vokalis serta pengasas kumpulan grunge Nirvana. Kurt Cobain dikenali sebagai seorang yang pendiam, perangai dan emosi. Kekecewaan dan kemurungan yang sering dialaminya itulah yang menyebabkan dia memasuki dunia musik. Dia pernah berkata, "Saya benci diri saya dan saya mau mati kebencian dan kekecewaannya itulah yang membawanya ke dunia musik." Dia ingin menuangkan ungkapan kekecewaan ini ke dalam lagu dan musik yang kuat dan dikenali sebagai musik grunge. Sejak zaman kanak-kanak, Kurt Cobain mula bermain alat musik. Pada usia 4 tahun, dia mula menyanyikan lagu-lagunya secara spontan selepas melawat taman-taman di sekitar tempat tinggalnya. Pada usia 9 tahun, ibu bapak Kurt Cobain bercerai. Perceraian itu membuatkan dia merasakan perkara yang paling memalukan dalam hidupnya. Malah dia malu dengan rekan sekolahnya karena keluarganya musnah akibat perceraian itu. Ini menjadikan zaman kanak-kanaknya suram. Pada masa remaja mula bertindak seperti orang dewasa. Dia mula melakukan keganasan sekolah bully terhadap rekan sekolahnya. Sejak kecil, dia mula mendengar lagu The Ramones dan The Beatles. Walaupun dia tidak berminat dalam sukan, Kurt Cobain adalah seorang ahli gusti yang mempunyai kemahiran yang cukup bagus. Kisah tentang kematian Kurt Cobain dan konspirasi kematiannya semasa lawatan Nirvana di Jerman pada tahun 1994. Kurt Cobain telah didiagnosis dengan bronkitis dan laringitis. Keesokan harinya, Kurt Cobain telah diterbangkan ke Rome untuk rawatan perubatan, diikuti oleh istrinya. Apabila mereka bermalam, Courtney Love terjaga untuk mendapati Kurt Cobain dalam dos berlebihan campuran campange dan rohypnol. Beberapa ketika kemudian, ketika Kurt Cobain berada di hospital untuk pemulihan, dia diketahui telah melarikan diri dari hospital dan kembali ke Seattle. Pelbagai pencarian dilakukan di sekitar Bandar Seattle sehingga akhirnya mayat Kurt Cobain ditemui di kediamannya oleh juru elektrik yang ingin menambah baik sistem keselamatan di pangsapurinya. Mereka juga menemui senapang patah diacukan ke dagu dan heroin serta dada lain berhampiran badannya. Sekeping nota kecil turut ditemui berhampiran mayatnya. Darah memercik merata-rata termasuk mengalir dari telinganya. Kurt Cobain diketahui telah membunuh diri dengan menambak senapang patah ke dalam mulutnya. Mayatnya ditemui pada 8 April tahun 1994. The lead singer of the enormously popular rock band Nirvana is dead. Walaupun Kurt Cobain disahkan sebagai membunuh diri, namun terdapat banyak kemungkinan dan teori bahwa Kurt Cobain telah dibunuh dan bukannya membunuh diri. Tiada cap jari pada senapang. Menurut catatan siasatan, tidak ada cap jari yang digunakan daripada salah satu senapang yang digunakan oleh Kurt untuk menembak dirinya atau di atas kelongsong peluru yang digunakannya. Dan memandangkan Kurt tidak memakai sarung tangan dan senapang tersebut terletak di atas dadanya dengan tangan kirinya di atas senapang itu. Sepatutnya, cap jari pasti dapat dikesan. Malah tiada tanda-tanda sisa senjata api pada badan Kurt jika dia sendiri yang menggunakan senapang tersebut. Nota bunuh diri. Nota bunuh diri Kurt lebih kelihatan seperti dirancang. Terdapat pertikaian oleh mereka yang mengkaji nota ini, yang mana ia tidak menyatakan hasad untuk bunuh diri sehinggalah kepada 4 ayat. Terakhir, surat itu hanya menceritakan cintanya terhadap musik, namun tidak lagi suka untuk membuat persembahan. Ramai yang percaya bahwa nota itu sebenarnya ditulis Kurt mengenai niatnya untuk meninggalkan Nirvana, sesuatu yang mungkin dirancang oleh Kurt untuk diberikan kepada media.
Apa yang membuatkan 4 ayat terakhir itu lebih menarik adalah ia kelihatan seperti ditulis oleh orang lain. Nota ini telah dianalisa oleh ramai pakar dan keputusan yang dicapai adalah di tengah-tengah. Ada yang mengatakan ia adalah tulisan yang sama, dan yang lain mengatakan ia bukan tulisan Kut dan 4 ayat itu ditambah oleh orang lain selepas kematiannya. Peguam Kut Cobain dan dakwaan bercerai. Tom Grant adalah bekas penyelidik dan penyiasat persendirian yang pada asalnya diupah oleh istri Kut Cobain, Courtney Love, pada 3 April untuk mencari Kut selepas dia meninggalkan pusat pemulihan dada 2 hari sebelumnya. Menurut Tom Grant, siasatannya mendedahkan bukti bahwa Kurt bercadang untuk menceraikan istrinya. Menurutnya lagi, ini mungkin boleh menjadi sebab untuk Courtney membunuh Kurt. Tom juga mendakwa bercakap dengan peguam Kurt, Rosemary Carroll, beberapa hari sebelum mayatnya ditemui. Menurut Tom, Rosemary bersetuju dengan teori-teorinya dan menggisa agar beliau meneruskan penyiasatannya. Tom juga mendakwa Rosemary menceritakan kepadanya bahwa beberapa minggu sebelum kematiannya, Kurt telah membuang nama Courtney dari wasiatnya karena bercadang untuk menceraikannya. Dalam dokumentari Kurt Courtney, bekas pengasuh yang bekerja di rumah Kurt mendakwa beliau mendengar perbualan mengenai perceraian yang semakin kerap melalui perbualan telepon Kurt beberapa minggu sebelumnya. Michael DeWitt dan Courtney Love, selain daripada mempercayai bahwa Courtney Love yang bertanggung jawab ke atas kematian Kurt Cobain, Tom juga menuduh pengasuh keluarga ini yaitu Michael DeWitt bekerja sama dalam konspirasi pembunuhan ini. Michael diupah oleh Courtney dan telah mengenali Kurt untuk tempoh yang lama. Menurut Tom, beliau dapat merasakan tingkah laku pelik daripada kedua-dua individu ini ketika bertemu dengan mereka, terutamanya oleh Courtney. Video ini hanya berbentuk hiburan semata-mata, tiada niat untuk mengejutkan atau menakutkan sesiapa. Sekiranya anda takut, tontonlah di siang hari. Bahan-bahan yang digunakan dalam video bukanlah hak milik misteri alam seperti gambar dan video orang lain. Ia digunakan semata-mata untuk memvisualkan dengan lebih jelas.